Terima kasih Tan Sri Pengurusi. Butiran 010500, Perancangan Strategik dan Antarabangsa. Tan Sri Pengurusi, dalam Rancangan Malaysia yang ke-13, Kerajaan telah menetapkan sasaran untuk memisahkan fungsi dan tanggungjawab antara RAC dan KTMB daripada 20% kini kepada 90% menjerang tahun 2030 dengan tujuan memperkenalkan sistem multi operator dan mengenakan charge track. Tan Sri Pengusi, saya pada prinsipnya saya menyokong dan memberikan memandangkan bahawa dasar ini adalah dasar yang baik. Namun, berdasarkan pengalaman-pengalaman di luar negara, dasar pemisahan menegak atau dengan izin vertical separation ini, dia memberi banyak pengalaman yang gagal. Malah ada yang telah melemahkan secara keupayaan sistem luar negara. Tuan Pengurusi, rasional asal penubuhan RAC pada tahun 1992 adalah untuk memindahkan beban hutang infrastruktur daripada KTMB supaya syarikat operasi dapat berfungsi dengan lebih cekap dan komersial. Tetapi selepas 30 tahun, realitinya adalah KTMB masih bergantung kepada subsidi dan geran daripada kerajaan. Manakala RAC kekal sebagai pemegang aset tanpa aliran hasil yang stabil. Maka persoalan besar di sini, adakah kita benar-benar mahu menambahkan satu lagi lapisan bi birokrasi? Sedangkan masalah sebenar bukan pada siapa mem yang memiliki aset tersebut, tetapi masalah yang sebenar adalah berkenaan dengan tabi urus, modal pembiayaan dan produktiviti operasi. Tan Sri Pengurusi, banyak juga pengalaman di negara-negara lain. Yang pertama, di United Kingdom, melalui rail track, selepas pemisahan dan pensuasaan infrastruktur, mengalami siri kemalangan besar dan akhirnya muflis pada tahun 2001. Yang kedua, New Zealand, selepas liberalisasi penuh, infrastrukturnya terabai sehingga akhirnya diambil alih semula oleh kerajaan. Yang ketiga, di Eropah Timur, Selepas liberalisasi, gaji pekerja real jatuh mendadak dan keselamatan operasi terjejas akibat terus akibat terlalu banyak kontraktor sakti. Tansi yang mengkursi, kesatuan di sekerja di Jerman dan di Paris Zek juga menentang keras dasar pemisahan ini kerana ia memecahkan struktur rundingan bersama dan menurunkan maruah pekerjaan dalam sektor real awam. Hakikatnya adalah dasar liberalisasi real awam yang berasaskan prinsip operasi pasaran tidak pernah memberikan bukti dan keyakinan bahawa penambahan baik terhadap kualiti infrastruktur kecepatan operasi maupun harga tiket Sebaliknya apa yang selalu diperhatikan adalah fragmentasi, pertindihan fungsi dan akhirnya rakyat sebagai pengguna menjadi mangsa kepada perkhidmatan yang tidak konsisten. Justru saya ingin mendapatkan penjelasan daripada pihak kerajaan apakah hala tuju sebenar berhubung dengan dasar pemisahan fungsi antara RAC dan KTMB ini. Adakah kerajaan bercadang untuk menyemak semula pelaksanaan dasar ini atau mempertimbangkan langkah penyepaduan semula reintegration antara RAC dan KTMB bagi memastikan takbir urus kecekapan dan keselamatan operasi rel dapat diperkukuhkan. Tansi Pengerusi, hari ini cabaran baru yang sedang dihadapi adalah kebergantungan yang semakin tinggi terhadap Perkhidmatan penyelenggaraan luar Ataupun outsourcing Dalam KTMB Banyak kerja-kerja penyelenggaraan Dan pembaikan teknikal Sama ada Rolling stock maintenance Electrification system Atau signalling Diserahkan kepada kontraktor luar Termasuklah Vendor asing seperti Railtech SMH Rail Akibatnya KTMB sendiri semakin kehilangan kapasiti teknikal untuk menguruskan sistemnya secara menyeluruh. Dalam jangka panjang, ini bukan sahaja meningkatkan kos penyelenggaraan, malah telah menjadikan kita terlalu bergantung kepada pihak ketiga. Sedangkan jika kita lihat contoh antarabangsa seperti Dutch Bank dari Jerman dan SN CF dari Perancis. Kedua-duanya mengekalkan in-house technical unit yang kuat untuk melatih jurutera, memindahkan teknologi dan membangunkan kapasiti penyelenggaraan jangka panjang. Saya ingin bertanya kepada kerajaan, apakah langkah yang akan diambil untuk mengurangkan kebergantungan kepada outsourcing dan memperkukuh semula kapasiti teknikal dalaman KTMB? supaya kita dapat mengenalikan perkhidmatan real nasional kita yang mempunyai keupayaan sebenar untuk menyelenggara asetnya secara berdaya, asing berdaya saing Tan Sri Pengurusi saya tertarik dengan kenyataan yang berhormat menteri berhubung inisiatif Route to Rail iaitu strategi untuk memindahkan Sebahagian besar pengangkutan kargo daripada jalan raya ke rel pendekatan ini bukan saja dapat mengurangkan kesesakan jalan raya dan pelepasan karbon, malah turut meningkatkan keselamatan jalan raya serta ketepatan dan kebolehpercayaan sistem logistik, logistik nasional. Namun persoalannya ialah, apakah pelan konkret kerajaan untuk memastikan road to rail ini benar-benar berlaku. Bukannya sekadar satu slogan. Kini jumlah kargo yang diangkut melalui rail adalah sekitar 5 hingga 6 juta tan setahun. Jauh lebih rendah berbanding dengan potensi sebenar dan jauh di bawah sasaran kerajaan. Iaitu pengangkutan kargo melalui rail meningkat dua kali ganda menjelang tahun 2030. Malah Utamanya jelas, masalah utamanya sangat jelas. Kapasiti lokomotif dan rolling stock yang sangat terhad. Bilangan lokomotif aktif sekarang dianggal tidak sampai 30 unit yang beroperasi secara konsisten. Manakala sebahagian besar freight wagon sudah berusia lebih daripada 25 tahun. Jika kerajaan serius dengan cadangan road to rail, ia mestilah bermula dengan pelaburan tambahan iaitu yang pertama menambahkan bilangan lokomotif diesel electric modern. Yang kedua, memodernkan gerabak kargo mengikut jenis muatan seperti kontainer, petroleum dan bahan mentah industri. Dan ketiga, meningkatkan kecekapan terminal rail seperti Padang Besar, Port Klang kempas baru dan segamat supaya urusan loading dan unloading boleh dijalankan dengan lebih cepat dan keempat, mewujudkan integrasi dengan pelabuhan dan zon industri utama supaya real benar-benar menjadi tulang belakang logistik bukan seperti sekarang hanya sekadar pelengkap sebagai contoh Thailand dan Vietnam kini sedang melaksanakan strategi modal shift to real dengan memberikan insentif cukai dan tarif yang lebih rendah kepada syarikat logistik yang menggunakan rail, sesuatu yang kita boleh pertimbangkan dalam konteks Malaysia. Maka, Tuan Sri Pengurusi, saya berharap cadangan Kerajaan untuk memindahkan kebanyakan trafik kita, kebanyakan lalu lintas kita daripada jalan raya ke rail, ini adalah satu dasar yang konsisten dan serius supaya kita dapat menyelesaikan atau sekurang-kurangnya mengurangkan kesesakan lalu lintas yang berlaku di jalan raya sekarang. Saya tidak mahu apa yang berlaku sekarang setiap hujung minggu plus highway ataupun lebur raya selatan, urat, urat, utara selatan akan menjadi sangat-sangat sesak dan tiada sebab. Maka saya harap kerajaan memberikan penekanan yang sepatutnya untuk membangunkan pengangkutan real, terutamanya bagi jajaran jajaran baru yang tidak ada pengangkutan real sekarang. Itu saja cadangan daripada Bakri. Sekian. Terima kasih Tansi penghulu